Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera, anda bersama saya Fazli dan mari kita lihat apakah berita menarik sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Pada acara AWS reInvent hari ini, perkhidmatan SageMaker RL telah diperkenalkan. Perkhidmatan ini dilancarkan untuk meliputi satu lagi dunia kecerdasan buatan iaitu Reinforcement Learning. Untuk mencipta sesuatu kecerdasan buatan, mesin ini perlu dilatih dengan tiga kaedah latihan iaitu Supervised Learning, Unsupervised Learning dan Reinforcement Learning. Pada acara itu juga, AWS telah mengumumkan penawaran sistem rantaian blok mereka yang tersendiri iaitu Amazon Quantum Ledger Database yang digunakan untuk maklumat yang dimiliki oleh sesuatu pihak dan Amazon Management Blockchain yang disasarkan untuk pengurusan transaksi yang tidak berpusat. AWS DeepRacer yang merupakan kereta lumba miniature juga turut dilancarkan pada acara tersebut. Kereta lumba ini hadir dengan pelbagai sensor yang membolehkan proses pembelajaran mesin dilakukan pada dunia nyata. Menguji algoritma reinforcement learning pembangun dan pembangun perlu memprogram dari Amazon SageMaker RL untuk memberikan maklum balas terhadap simulasi bagi membolehkan algoritma tersebut dilatih. Selain itu, Realme telah melancarkan telefon pintar terbaru mereka di pasaran India iaitu Realme U1. Telefon pintar ini membawakan rekaan skrin 6.3 inci IPS LCD dijana dengan chip Helio P70, memori sehingga 4GB RAM bersama ruangan storan sehingga 64GB dan menggunakan ColorOS 5.2 berasaskan Android Oreo 8.1. Telefon pintar Nubia Red Magic Mask juga telah dilancarkan di pasaran China. Telefon pintar ini hadir dengan rekaan skrin 6 inci IPS LCD Full HD Plus, dua butang kapasitif pada sisinya, dijana dengan chip Snapdragon 845, tiga pilihan memori sehingga 10GB RAM bersama tiga pilihan storan sehingga 256GB dan bateri sebesar 3,800 mAh. Lazada pula telah membuat pengumuman rasmi berkenaan kerjasama mereka dengan pihak Mahsing untuk mewujudkan platform untuk penjualan hartanah di laman e-dagang mereka. Pembelian ini boleh dilakukan bermula 10 hingga 12 Disember kelak dan pembeli akan menerima insentif sebanyak 5% secara eksklusif melalui pembelian di Lazada. MyNews kini telah hadir dengan aplikasi rasmi mereka yang tersendiri. Melalui aplikasi ini, ia membolehkan pengguna untuk menyemak promosi semasa dan menebus pelbagai kupon melalui ganjaran yang dikumpul. Bagi pengguna Mastercard, MyNews akan menawarkan hadiah percuma seperti Coke dan 100 Plus untuk pembelian melebihi RM10 melalui pembayaran Mastercard sehingga 31 Mac 2019 kelak. Akhir sekali, DJI telah hadir dengan kamera gimbal mereka yang terbaru iaitu DJI Osmo Pocket. Kamera ini direka dengan rekaan setinggi 4 inci bersama sistem penstabilan 3 axis, sensor kamera 12MP dengan rakaman video 4K pada kadar 60fps, sambungan USB-C, micro USB dan Lightning. Jadi itu sahaja rakaman ringkas sepanjang tempoh 24 jam lepas. Jumpa lagi esok untuk Amans 24.